Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini kuliah chapter 5, function and graph. Subtopik untuk hari ini adalah 5.1 functions. Semuanya ada 4 subtopik. Jadi hari ini kita akan tengok dulu 5.1. Untuk learning outcomes hari ini adalah yang pertama, iaitu at the end of the lesson, students are able to define a function. Definition of function. A function is defined as a relation in which every element in the domain input X has a unique image in the range output Y. So inilah secara diagramnya, di mana set X adalah domain sebagai input dan outputnya adalah set Y, adalah range lah, output. Jadi types of functions are one-to-one function. One-to-one function is a function where every element of the range of the functions correspond to only one element of the domain. So ini contohnya lah. Elemen pada set A ini dipadkan ataupun dimapped kepada set B. Dan ini secara padnya itu adalah satu ke satu elemen. Pad ni dihubungkan lah satu ke satu elemen. Ini one to one lah, one to one. Ya. Okay. Many to one function. It is a function which maps two or more elements of domain to the same elements of range. So inilah, ya. Kalau kita tengok input, ada dua input yang mana dihubungkan kepada satu output, dimap ataupun dipadkan. Ini adalah many to one function. One-to-one function and onto. Onto refers to every element in set B or range is mapped or paired from the element from set A or domain. Jadi di sini kita tengoklah, ya, output B ini semua di mappedkan ataupun dipadkan daripada input. Ini adalah output, ini adalah input kan. Semua di mappedkan. So ini adalah onto. Onto ini kita akan refer kepada outputnya lah. Semuanya elemen itu dihubungkan, di mappedkan. Okay. Not onto. Not onto ini pun akan refer kepada output. Not onto refers to any elements in set B or range not mapped or paired from the element from set A or domain. Contoh inilah. Contoh ini yang mana satu output elemen number 4 ini tak di-mappedkan. So ini adalah one to one. Yang lain tu di-mappedkan secara satu ke satu. Tapi not onto. Sebab kan outputnya ada satu elemen tak di-mappedkan. Seterusnya, many to one function and onto. Seperti inilah. Many dalam merujuk kepada input. Ada dua input tapi mapped kepada satu. Many to one. Many to one. Function and onto. Okay. Many to one function and not onto. Contoh inilah. Many to one tapi not onto. Sebab apa? Sebab elemen in output are not mapped. Ada dua ni kan, tak di-mapped kan. Seterusnya, mapping is another name for function. A mapping of function f from set A to B is usually written as f A to B. If an element X of set A is mapped into an element Y in set B,
So y is an image of x. The image of x is thus represented by fx, and we write y is equal to fx. Example which are not function. Ini contoh diagram lah. Ini secara diagram. Yang mana kalau kita tengok di sini, A to 1, B to 2, C to 1 and C to 3. Ini one to many lah. Ini one to many. One input to many output kan. So kita katakan one to many is not allowed. Maksudnya bukan function lah. But many to one is allowed kan. Seperti contoh sebelum ni lah. So ini satu lagi. Yang mana in set A there is an element not mapping to B. Kan, betul lah. Ada satu input yang tak di mapping kepada B. So ini juga bukanlah function. Next. Exercise. Let A, set A ini sebagai input lah. And set B, set of integers. Illustrate the function fx equal to x plus 3 lah. Ini mudah kita baca gitu. Jadi macam mana? Dalam diagram kalau kita nak illustratekan dia. So dia akan jadi beginilah. Maksudnya kita gantikan elements 1 ini into the function. Ya. So 1 plus 3, so output is equal to 4. And then input 2 equal to output 5 and so on lah. Okay, yang tak suka. So selesai untuk 5.1a. Kita akan pergi kepada 5.1b. Ya. So 5.1b, learning outcomes. At the end of the lesson, students are able to identify a function from the graph by using vertical line test. Yeah, vertical line test. The vertical line test is a graphical method that used to determine whether a relation in X is a function or not. If any vertical line drawn intersects the curve y is equal to fx only at one point, then fx is a function of x. Example, consider the graph shown below. This graph represents function. Ada dua graf di sini. Jadi di sini kita nak uji secara grafikal, iaitu melakarkan vertical line. Kita nak uji sama ada ianya adalah merupakan fungsi ataupun tidak. So kita akan draw lah. First kali kita buatkan pada graf yang pertama. Draw a line, vertical line. Dan vertical line ini diuji lah pada setiap tempat di sini. Jika dia memotong pada dua tempat, ianya bukanlah function. Tapi di sini kita anggapkan sebagai, kita dapati ianya adalah memotong pada satu tempat dan ianya adalah function. Okay. So ini memotong pada dua tempat lah. Ada satu kawasan yang memotong pada dua tempat kan. Kalau di sini ujung satu lah kan. Tapi tak lah. So dia memotong pada dua tempat di sini. Jadi kita katakan ianya adalah not a function. Mudah je. Okay, next. Consider the graph shown below and state whether they represent functions. Jadi kita boleh nampak dah ni kan. Kalau yang first ini motong pada satu tempat, so ini adalah function. Tapi yang sebelahnya second graph memotong pada dua tempat, yang adalah bukan function, not function. Kan mudah je. Okay, next. Selesai 5.1b. Kita akan pergi kepada 5.1c. Okay, untuk 5.1c, learning outcomes adalah at the end of the lesson, students are able to identify a one-to-one function by using algebraic approach or horizontal line test. Kita ada dua kaedah lah untuk menentukan function itu adalah one-to-one or not. Iaitu menggunakan algebraic approach, pengiraan ini, dan ini adalah horizontal line test. Ini adalah graphical method lah. Jadi one-to-one function. There are two methods to determine whether a function is one-to-one function. Firstly adalah graphical method, graphically horizontal line test. Tadi vertical line test tu, ini adalah horizontal line test.
Dan second method adalah algebraic method lah. Ya. Okay. So graphical method iaitu menggunakan horizontal line test. If any horizontal line drawn intersect the graph of the function only at one point, then the function is one-to-one function. Contoh inilah. Cuma graf ini tidak cantik lah ni. Fungsi graf ni dia melengkung naik ke atas sikit kan. Sebab kalau kita uji ni sini, dia akan memotong pada dua tempat ni. Kan? Kalau uji kan, sebetulnya graf ini dia hendaklah ke bawah sikit lah. Kan? Dia ke bawah sikit ni. Jadi gitu. Graf ni tidak berapa tepat lah fungsi ni. Jadi bila kita uji line yang baru saya buat ini, fungsi yang baru ni, dia tidak akan memotong pada dua tempat. So dia akan memotong pada satu tempat. Ini adalah one-to-one function. Okay. So yang ini pula second one, dia memotong pada dua tempat lah. Horizontal line test memotong pada dua tempat pada graf fungsi. So not one-to-one function. Use the graphical method to determine whether each of the following function is one-to-one function. Fn is equal to x times x minus 2. Kalau kita tengok di sini pun ianya adalah dalam bentuk kuadratik kan. Tapi kita kena lakarkan dulu lah yang ini. Sebab ini adalah kaedah graphical. So kena lakarkan lah. So kita kena ada paksi x, paksi y. Graf untuk fungsi yang diberi iaitu kuadratik. Jadi horizontal line dan dia akan memotong pada dua tempat. And just at 2 points. Therefore, we can say that fx is not a one-to-one function. Not one-to-one function. Okay, seterusnya. Ini adalah fungsi kubik x power of 3 minus 1. Ini adalah kubik. Kena lakarkan. Ini bentuk grafnya. Kena ingat balik lah macam mana nak lakarkan graf. Di sekolah dulu kan, jadi tolong ingatkanlah macam mana nak lakarkan. Okay, nanti pun saya akan tunjukkan macam mana nak lakarkan lah. Itu secara basic saja, secara basic. Okay, so yang ini kalau kita buatkan horizontal line, dia akan memotong pada satu tempat juga. Jadi ianya adalah one-to-one function. Okay. Exercise. Use the graphical method to determine whether each of the following function is one-to-one function or not. Jadi fx ini kalau kita tengok yang firstnya adalah third function, second adalah reciprocal, yang ini adalah absolute. So third function, lakarannya kena ingatlah. Bentuk kita akan dapat begini. So starting dengan minus 1 lah. Minus 1. Kalau kita ganti kurang daripada minus 1, fx ini undefined, tak tertakrif, tak ada nilai. Jadi tak boleh. So starting pada negative 1 boleh. Starting pada negative 1 boleh. Okay. So kena ingatlah macam mana nak lakarkan. So dia memotong pada satu tempat juga. Jadi ini adalah one-to-one function. Tak berat kan. Cuma nak lakarkan tu jangan berat. So ini adalah reciprocal. Reciprocal graph. So macam mana reciprocal graph? Ini dia. Jadi di sini kalau kita tengok, x-nya tak boleh sama dengan negatif 1. Kita buatkanlah satu garisan putus-putus pada x sama dengan negatif 1. Jadi graf ni pun tak akan menyentuh ataupun memotong garisan x sama dengan negatif 1. Sebab apa? Sebab denominator ini tak boleh sama dengan kosong. Jadi kalau kita pindahkan 1 ni ke kanan, dia akan jadi negatif 1. X tak boleh sama dengan negatif 1. Jadi selain daripada x sama dengan negatif 1, kita boleh ganti masuk ke dalam fungsi. Dan fungsi pun fx akan tertakrif. Tapi kalau negatif 1, fx tak tertakrif lah. Jadi kalau di sini kita uji untuk melihat ianya one-to-one or not, buatlah satu garisan. Dia akan garisan yang horizontal lah. Uji pada semua setiap tempat. Graf yang ada di sini adalah mewakili fx. So yang bahagian atas pun kita uji, yang sebelah bawah pun diuji. So dia akan memotong pada satu tempat sahaja. Jadi ini adalah one-to-one function. Ianya adalah one-to-one function. Okay. Next, ini adalah absolute. Absolute function. Jadi samalah. Lakarkan. Ini grafnya.
graf ni dia sampai di sini saja, dia tak terlebih ni, sampai di sini saja. So bila kita nak uji absolute function, adakah ianya one to one or not, seperti biasa, buatkan satu garisan melintang horizontal line, dan kita dapati dia memotong pada dua tempat. Dan kalau kita uji pada hujung ni satu tempat lah kan, kat bawah ni satu tempat je lah. Tapi pada tempat-tempat lain macam mana? Oh, dia memotong pada dua tempat. Jadi ianya adalah not one to one function. Okay. So algebraic method. Jadi a function f with a domain x is called one to one function if two elements of x have the same image. There is fx1 equal to fx2 for x1 is equal to x2. To prove that function is one to one, we must show that fx1 is equal to fx2 implies that x1 is equal to x2. Jadi maksudnya apa? Nanti diberi kita satu fungsi fx, dan kita akan buatkan kiri dan kanan, di mana sebelah kirinya x itu diganti ataupun ditulis dengan x1, yang di sebelah kanannya sebagai x2. Jadi kita cuba buktikan bahawa ianya akan menjadi x1 is equal to x2 only. Jadi kalau jadi only ini, kita boleh katakan fx itu adalah one to one function. Tapi kalau x1 ni ada dua nilai. Kalau nantilah kita tengok contoh, kalau ada dua nilai, ianya adalah bukan one to one. Okay. Jadi contoh ini example 6. By using the algebraic method, determine whether f is a one to one function or not. Algebraic method, kita menggunakan algebraic method. So fn is equal to x plus 3. Ini adalah fungsi linear lah, fungsi linear. Jadi kita letkan fx1 is equal to fx2. Jadi x1 ini sama fungsi yang sama lah fx, cuma digantikan x2 dengan x1. So kita akan dapat 2x1 plus 3. Begitu juga fx2, 2x2 plus 3. Jadi selesaikan, kita dapati akhir sekali kita dapati ianya x1 is equal to x2. x1 ni akan sentiasa berada di sebelah kiri lah, sebelah kiri. So x1 is equal to x2 only. Jadi di sini kita boleh katakan bahawa from the algebraic method, since x1 is equal to x2, therefore fx is a one to one function. Kita akan dapat ini je. So barulah ianya adalah one to one function. Okay, next. Kita dapati untuk fungsi yang seterusnya adalah fx is equal to quadratic. Kan, quadratic. Kat bawah ni dah ada sikit kan dia punya solution, tak apa. Abaikan. So, ini dia. Sama juga, kita letkan fx1 is equal to fx2, selesaikan. Cuma di sini, ini bila dah kita ganti x1, x2 di sini, cuma di sini apa? Daripada sini ke sini. Yang ini kita gunakan kaedah apa ni? Computing the square, kan? Ingat baliklah computing the square ni macam mana nak dapatkan bentuk yang macam ni. Dapatkan bentuk ini. Dalam tutorial pun ada kan soalan yang berkaitan dengan by using the computing the square, dia ubahkan kepada satu fungsi kepada bentuk absolute kan. So tolong ingat baliklah, pensyarah-pensyarah kamu dah ajarkan ataupun kamu sendiri dah recall baliklah menggunakan kaedah computing the square ni. Okay. So yang itu saya rasa tak ada masalah. Dan bila kita selesaikan, kita akan dapati kita perlu pindahkan kuasa 2 ini ke sebelah kanan. Ke sebelah kanan. So jangan lupa untuk meletakkan plus minus lah. Bila plus minus di depan ini. Jadi bila letak plus minus di depan ini, betul lah kaedah kita tu. So plus 1 ini pula bawa ke sebelah kanan. Jadi x1 itu kita dapati is equal to minus 1 plus minus x2 plus 1. Jadi kita selesaikan satu persatu. x1 is equal to minus 1 plus x2 plus 1. So kita akan dapat x1 is equal to x2. Satu lagi pula x1 minus 1 minus x2 plus 1. So kita akan dapat x1 minus x2 minus 2. So ini kita tak dapat hanya ini saja, kita akan dapat dua nilai x. Jadi ini bukan dah only, ini dah menjadi selain daripada itu, ini adalah not one to one function.
Sebab ada dua nilai x1 kan. So itu adalah not one-to-one function. Okay, next. Ini pun kita katakan menggunakan kaedah algebraic method ya. So dia minta kita buktikan is a one-to-one function or not. Okay, so yang first adalah reciprocal, ni assert graph, assert function, ini adalah absolute. So untuk yang first adalah guna kaedah algebraic. Let fx1 is equal to fx2. Jadi selesaikan, kita akan dapati x1 is equal to x2 lah. Kan, selesaikan begini, kita akan dapat x1 is equal to x2. So, x1 is equal to x2 only ya. Ini saja yang ada untuk nilai x. Jadi ini adalah one-to-one function. One-to-one function. Okay, next. Untuk assert pula, assert function diberi di sini. Ini menggunakan kaedah algebraic lah kan. So algebraic sama juga, kita buatkan fx1 is equal to fx2. Kita buat ini dan kita akan squaring both side. Kuasa 2 akan kedua-dua belah. Dan kita tujuannya untuk menghapuskan simbol assert ni lah. So kita selesaikan, dapatlah x1 is equal to x2. Sekali lagi ianya adalah one-to-one function. One-to-one function. So saya rasa untuk selesai ni tak berat sangat lah kan. Biasa je. Okay, next. Absolute. Dia bermain dengan absolute fungsi. So sama juga fx1 is equal to fx2. Jadi kita dapati absolute x1 minus 3 is equal to absolute x2 minus 3. Jadi kita faham bahawa untuk absolute dia akan ada positif dan juga negatif. Ya. Ini penyelesaian untuk sebelum ni lah. Kan? Jadi kita akan buat x1 minus 3 is equal to positive x2 minus 3, or another one is x1 minus 3 minus x2 minus 3. Jadi kita selesaikan yang ini dulu, yang positif dulu. Kita dapati x1 is equal to x2. Tapi x1 pun ada satu lagi nilai, iaitu untuk yang negatif, x1 is equal to negative x2 plus 6. Jadi x1 ada dua nilai. Jadi ini adalah not one-to-one function. Not one-to-one function. Okay. Selesai 5.1c. Next, kita pergi kepada 5.1d. Sketching the graph. Sketch the graph of a function. Ini learning outcomes lah. At the end of the lesson lah. Kamu kena boleh lakarkan graph. Cuma di sini notanya sedikit saja. The graph of function, most common method of representing function is by a graph. Each graph is drawn with the coordinates axis, horizontal axis, x-axis representing the domain, vertical axis, y-axis representing the range. Okay. Itulah. Okay. So, quadratic function. Quadratic function ini, kalau kamu tengok kan, sebelum pernah tengok lah kan, yang mempunyai fx sama dengan x kuasa 2. The highest power of x is 2 kan. So ini bentuk grafnya lah. Jadi maksudnya x ini kita gantikan dengan nilai apa-apa. Tak kisahlah pada paksian ini. Apa nilai pun fx akan tertarik. So dia akan bentuk yang macam ni lah grafnya. Tapi untuk fx equal to minus x squared. X squared ini kita hasilkan dulu. Lepas tu multiply dengan minus 1 lah. So dia akan dapat yang opposite lah bentuknya kan. Cuma yang positif smile kita katakan. Yang negatif ni ada set kan. So itulah. Jadi penggantiannya lah, penggantian nilai x. Untuk sketching itu perlu penggantian nilai x dan fx itu ataupun y itu akan tertarik lah dengan penggantian koordinat x di sini. Okay. So cubic function. Cubic function. Jadi ini kuasa tertinggi bagi x adalah 3 lah. Kuasa tertinggi bagi x adalah 3. Sama juga, kamu gantikan nilai-nilai x masuk ke dalam ini dan fx akan tertarik lah. Fx akan tertarik. Jadi nilai x itu tak ada limit lah. Maksudnya daripada negative infinity to positive infinity sama dengan kuadratik tadi. So boleh digantikan. Jadi fx akan tertarik. So kita akan nampak bentuk yang ni adalah positif x cube. Tapi kalau negatif dia akan bentuk yang macam ni. Penggantian pada x lah. Penggantian pada x. Okay.
Set function. The graph exists only for x greater or equal to 0. Maksudnya di bawah set itu, nilainya mesti greater or equal to 0. Di bawah. Cuma di sini ada x je kan. So ini basic lah, basic. Jadi grafnya kalau kita tengok akan starting daripada 0 ke kanan lah. Ini positive set x, ini minus set x. So ke bawah lah. Sama juga penggantian koordinat x dulu, inputnya, dan bawah akan ada output dia. Tapi startingnya adalah x itu diganti dengan nilai yang besar daripada ataupun sama dengan kosong. Kan? Kalau negatif tak boleh lah. Sebab kalau negatif dia akan jadi apa? A complex number. Complex number. That's why x greater or equal to 0 ini adalah nilai-nilai x yang boleh diganti masuk ke dalam fungsi. Okay. So reciprocal function. Reciprocal function f(x) is equal to 1 over x di sini. Jadi samalah. Kita tengok ini macam mana nak lakukan graf samalah, iaitu menggantikan nilai x. Tapi di sini untuk 1 over x itu sebab dia pada bahagian denominator, kita tak boleh gantikan dengan kosong. Jadi 1 over 0 dalam kalkulator kita keluar undefined ataupun max error, tak boleh nak dapat nilai. Jadi memanglah grafnya tidak akan menyentuh ataupun memotong paksi paksi y. Tadi x sama dengan kosong, kalau kita cuba ganti kan, dia tidak akan boleh lah. Sebab tidak akan dapat nilai. Begitu juga fx ini, y itu tak boleh jadi kosong. Y itu tak boleh jadi kosong. Kalau kita gantikan y kosong, x darab kosong ini dah jadi satu function yang macam mana nak selesaikan kan. So tak dapat lah nilai. So itulah. Tak boleh ganti. So ini graf bagi 1 over x. Begitu juga dengan negative 1 over x. Okay. So absolute function. Ini dia. Absolute function tak kisahlah. X ini kita gantikan dengan nilai-nilai apa pun tak apa. Negatif, 0, positif pun tak ada masalah di sini. Kita gantikan. So kita akan dapat bentuk yang macam ni. So negative x. Absolute negative x. So dia akan dapat sama seperti yang ini. Kecuali negatif dia ada di luar. Dia berbeza. Kena tengoklah. Kena gantikan dulu. Okay. So ini example sketching graph. Nota ini saya masukkan juga. Sebab apa? Sebab daripada sesi-sesi yang lepas, didapati pelajar memang sukar untuk melakarkan graf. Ini saya tunjuk satu sahajalah untuk lakarkan graf. Jadi di sini saya gunakan fungsi linear kuasa 1. Fungsi linear kuasa 1. Jadi bila mana fungsi linear kuasa 1 ini, kita tengok x-nya adalah sebagai input. So kita buat table lah. Untuk row yang di atas ni x sebagai input dia. Sebagai input dia. Dan fx ini adalah outputnya ataupun y lah. Ataupun y. Jadi untuk fungsi linear, kalau kita gantikan apa-apa nilai pun, fx ini akan tetap, fn ini akan ada nilai. Jadi saya di sini saya ambil sebahagian sahajalah, iaitu pada negatif 2 saya gantikan masuk dalam ni, so saya dapat negatif 1 saya gantikan masuk dalam ni, fx ataupun output dapat 1, gantikan 0 dapat 3 output, gantikan input 1 dapat 5. Jadi ini merupakan koordinat lah. Negatif 2, negatif 1, negatif 1, negatif 1, 1, 0, 3, 1, 5. Jadi kita boleh plotkan. Negatif 2, negatif 1. Sini lah. Lepas tu di sini. Negatif 1, 1. Lepas tu 0, 3. Lepas tu 1, 5. Jadi bila dah kita plotkan koordinat bagi fungsi fx ini, kita kena buat garisan lah. Sebab tu dia akan dapat satu garisan lurus. Kalau kuadratik lain pula lah, dia akan melengkung. Melengkung dan seterusnya lah. Jadi bila lakarkan graf bagi garis linear ni, dia mesti garis lurus. Kalau kamu buat freehand, dia bengkok-bengkok sikit, itu tak diterima lah. Tak diterima. Sebab kalau teruk sangat lah kan, itu tak diterima. So sebaiknya gunakanlah pembaris. Okay. So itu
sketching graph. Dia mesti ada table. Kalau yang ini paling basic lah. Siapa yang tak mahir kena buat begini. Ada table. First row dia akan ada input. Second row adalah output dia. Nilai-nilai input kena tengoklah kepada fungsi yang diberi. Ini linear. Linear tak ada masalah. Boleh ganti apa-apa saja. Kuadratik boleh ganti apa-apa saja. Cubic kuasa 3 boleh ganti apa-apa saja. Kan? Kalau assert tak boleh lah. Assert graph tak boleh. Kena tengok. Okey. Seterusnya exercise 5.1D. Okey. Jadi kita akan masuk 5.1E. Learning outcomes adalah at the end of the lesson, students are able to state the domain and the range of a function. Jadi di sini kalau kita tengok kita nak mendapatkan domain. Domain dan juga range lah. Maksudnya kita perlu dapatkan input dan juga output dia. Okay. So given y is equal to fx, domain df is a set of the values of x in which fx is defined. Jadi domain ini juga kita boleh gantikan dalam bentuk dengan misal df je lah. So ini merujuk kepada domain. This is the set values of x. Maksudnya kita akan refer kepada part cx lah, in which fx is defined. Di mana bila kita gantikan x ini masuk ke dalam fungsi, fx ataupun y itu tertakrif. Range pula rf is the set of all possible values of fx as x varies throughout the domain. Maksudnya bila mana kita gantikan nilai x input itu, fx ini adalah output dia. So rf is a collection of all image of f. Domain and range of function can be written in the form of set of interval notations. Domain and range of function can be written in the form of set of interval and notation. Dia boleh dalam bentuk set dan juga interval. There are two methods to find the domain and range of the function fx. First adalah graphical method. Second is algebraic. So the domain and the range of the function can be determined by means of graph. Jadi maksudnya kita boleh gunakan graph untuk untuk dapatkan dia punya domain dan range. The horizontal axis representing the domain and the vertical axis the range. Okay, example 7. Sketch the graph of the following function, hence find its domain and range. Di sini fungsi yang diberikan kita adalah satu fungsi linear lah, garis lurus. Kalau kita tengok garis lurus yang dilakarkan adalah terhad saja sampai sini. Jadi tapi sebetulnya kalau kita tengok dia boleh sampai ke atas sana dan juga ke bawah sini lah. Kan, ke bawah sana. Jadi untuk mendapatkan domain ini, kita tengok graf yang kita lakarkan ini, domain adalah refer kepada part cx. Kan, refer kepada part cx. Tengok graf ini, dia melebar ke kanan sampai mana? Ini unlimited lah ni, dia sampai ke positive infinity. Kan. Begitu juga dengan yang ini, dia ke negative infinity. Jadi domain, kalau kita tulis domain di sini, saya tulis domain lah. Domain adalah apa? From negative infinity. Satu nilai kecil di sebelah kiri letak di sebelah kiri. Yang sebelah kanan adalah yang positif. Ni gitu. So open lah ni. Bukan close lah, ini open lah. Open. Okay. So dia melebar ke kiri dan ke kanan. Bagaimana pula dengan range? Kita akan refer pada part C, fx ataupun y. Tengok, dia naik ke atas sehingga mana? Sehingga positive infinity. Dia turun sampai mana? Dia turun sampai negative infinity. Jadi range, kalau saya tulis range di sini, RF, interval notation lah, paling cepat interval notation lah. So open negative infinity to positive infinity. Kan? Allah lebih telajak pula. Kan? Okay, so inilah dia punya domain. Cuma domain di sini tulis negative infinity to infinity or R. R ini adalah refer kepada real number lah. Cuma kalau nak lebih cantik bila R ini
Kita tak perlu tulis R begini sajalah, kita buatkan lebih elok. R ini refer untuk apa? Refer kepada X. So X is subset to R. Ataupun kita ucap X or real numbers. Begitu juga dengan ini. Ini R ini refer kepada apa? Kepada range. Iaitu Y. Y is our real numbers. Ini lebih cantik sikit lah. Kaedah pemisahan sebab kita refer kepada domain kan. Ini kepada range. Okay. So next. Next adalah quadratic. So ini quadratic. Yang dibuat ini adalah untuk mencari titik minimum lah. Untuk mencari titik minimum. Kaedahnya adalah completeness square kan. Tolong recall balik lah. Melakar graf. Macam mana untuk mencari titik minimum yang ini. So kita akan dapat titik minimum di sini lah. Teruskan dulu. Di sini titik minimum dia. Jadi untuk graf ini sama lah tadi, boleh teruskan lagi lah. Ini pun teruskan lagi lah. Jadi untuk mendapatkan domain, kalau kita tengok graf ini, dia melebar ke kanan. Positif infinity kan. Ini melebar ke kiri, negatif infinity. So domainnya adalah negatif infinity to infinity, open lah. Dan range. Kita tengok pada part CY lah. So paling minimum adalah pada negatif 9. Dia naikkan ke atas ke positif infinity. Kan, ke positif infinity. Jadi range-nya adalah from negative 9 to positive infinity. Negative 9 ni macam mana? Open or close? Ianya adalah close. Close. So tengok dia punya jawapan. Cara penulisan begini kan. Begini. Okay. Sini by graphing lah. Graphical method. Next. Sketch the graph and of the following function. Dia minta kita sketch graph. Hence find its domain and range. Jadi ini ada banyak 5 ni. First ada cubic, second adalah surd, ini reciprocal, ini adalah absolute, ini adalah piecewise function. Piecewise function yang E tu. Kita tengok satu persatu. Ini graf untuk cubic, macam saya cakap tadi lah. Jadi graf ini kalau tengok dia melebar ke kiri dan melebar ke kanan. So negative infinity to positive infinity lah. Maksudnya kita boleh gantikan apa-apa nilai X masuk ke dalam ni. So domainnya negative infinity to infinity. Jadi seterusnya range pula dia daripada negative infinity. Kalau tengok ni paling bawah adalah negative infinity, dia naik ke atas paling maksimum positive infinity. So inilah dia punya domain and range. Okay. Seterusnya untuk set graph. Set graph dia starting daripada 3 ke kanan grafnya tu kan, terbentuk ke kanan. Jadi maksudnya ketika mana X sama dengan 3 boleh diganti atau tidak? Boleh lah. Boleh diganti lah. Sebab apa? Kalau 3 digantikan masuk ke dalam fungsi, 3 minus 3 dapat kosong. Kan? So, set kosong dapat kosong juga. So, fx tertarikh. Jadi, starting pada sini. Tapi kalau kita gantikan nilai kecil pada 3, contoh 2. 2 tolak 3 dapat tolak 1. Set negatif 1 adalah complex number. Jadi, tak boleh lah kan? Jadi, memang starting daripada 3 ke kanan. So, dia punya domain adalah 3 to infinity. 3 adalah close. 3 adalah close. And then what about range? Range adalah, kalau kita tengok graf ini, dia menaik ke atas. Daripada mana? Daripada 0 naikkan ke atas. Daripada 0 naikkan ke atas. 3 ke kanan kan. Ini domain dia. Boleh tengoklah ni. Equal juga lah kan. Sebab apa? Bila kita gantikan 3, fx dapat kosong. Okay. So inilah. Dia equal. Dia equal. Okay, next. Untuk reciprocal. Reciprocal ini kalau kita tengok denominatornya tak boleh sama dengan kosong. Denominator ini tak boleh sama dengan kosong. Jadi X-nya tak boleh sama dengan 5/2 lah. Tak boleh sama dengan 5/2. 5/2. Jadi bila mana X tak boleh sama dengan 5/2, jadi grafnya akan terbentuk begini lah.
Kita gantikanlah X1 yang besar daripada 52 dan satu yang kecil daripada 52. Kita akan dapat bentuk curve yang macam ni. Dan Fx pula tak akan jadi kosong. Tak boleh akan sama dengan kosong. So graf yang bentuk macam ni. Jadi kalau kita tengok kan, dari segi domain, domain daripada sini open to the right. Ianya positive infinity. Sini satu side, 5/2 to infinity, positive infinity yang ini. Yang ini. Yang mana kalau yang ke kiri ni pula, dia melebar ke kiri. Negative infinity tu 2/5. 2/5. 2/5. Okay. So, yang ini yang kita kata domain. So, what about range? Range pun sama lah. Kita refer kepada dia naikkan ke atas daripada mana. Okay, so untuk yang graf yang paling atas, yang bahagian atas ini, kalau kita tengok dia daripada sini, open lah. 0 to positive infinity. Yang ini pula, yang bawah ni adalah, kita tengok, ini adalah 0 to negative infinity. Jadi, inilah dia punya domain dan juga range. Open-open lah untuk 5/2 dan juga 0 di sini, open-open. Letakkan union sebab dia separated kan. Separated untuk nilai X. Cuma di sini, OR ini adalah salah ni. Ini tak betul lah. Sebab Y tak boleh sama dengan kosong. So, R ini adalah real number. So, ini tak boleh masuk. Ada error di situ lah. Okay. Tak boleh pakai itu. Okay, next. Absolute function. So, ini dia. Ya. When X is equal to 0 is equal to 1 lah. So, dapat 1. Betul lah ini. Kan? Jadi, ini graf dia. Jadi paling kita katakan graf ini melebar ke kanan adalah positive infinity, melebar ke kiri adalah negative infinity. So domain adalah negative infinity to positive infinity. Dan graf ini memanjang ke atas daripada y sama dengan kosong kan. Di sini kosong, y sama dengan kosong, ikut refer pada paksi y lah. Kosong naik ke atas. Jadi positive infinity. 0 to positive infinity. 0 ni macam mana? Equal or not? So equal. Ya. Sebab mana kita gantikan sini 1/3 ni bukan 1/2 ni. Ini 1/3. Ya, ini adalah 1/3. Gantikan masuk sini. So dapat 1 minus 1 dapat kosong. Ya. So ini kita akan dapat 0 to positive infinity. 0 adalah equal lah. So ini dia punya domain dan juga range. Domain dan juga range. Okay, next. Piecewise function. Piecewise function. Piecewise function ini kalau kita tengok gabungan lah fungsi fx yang sama, tetapi yang berbezanya adalah di sini. Okay, negative x plus 2, 3 x. Dan piecewise function ini untuk first function ini kalau kita tengok ianya domainnya di antara inilah. Jadi nak lakarkan graf from x sama dengan negative 1 hingga 1, masukkan dalam ini je lah untuk fungsi ini. Dan kalau x sama dengan 1 untuk ini. Kalau x greater than 1, guna yang ini. Jadi grafnya kita akan nampak begini ya. Jadi macam mana domain? Domain kalau kita tengok ni melebar ke kiri, negative infinity melebar ke kiri sampai negative 1 je. Sampai negative 1 je dia melebar ke kiri kan. Sampai sini je, negative 1 je. Jadi close, so close bracket negative 1. So to positive infinity kan. So itu adalah domain. Dan dia punya range pula kalau kita tengok sampai 1. Ini 1 ni yang dia lari sikit. Sampai 1 ke atas. Ke atas. Ini equal tak? Not equal. Not equal. So itu dia lah. Jadi dia punya domain and range adalah ini. So negative 1 to infinity. Dia punya domain and range. Domain dia. Range adalah 1 to infinity. 1 adalah open lah. Ke atas. Okay, next.
Example 8, determine the domain and range of each of the following function by algebraic method. Gunakan kaedah algebraic pula. Di sini function yang pertama diberi dekat kita adalah reciprocal. So reciprocal denominatornya kalau kita tengok adalah not equal to 0. Jadi x is not equal to 3. So inilah domainnya. Ini based on algebraic method. Kan? Kalau kita tengok itu. So itulah domainnya. Domain of f is negative infinity to 3 union 3 to infinity. X not equal to 3 lah kan ini. Dan macam mana pula untuk mendapatkan dia punya range menggunakan kaedah pengiraan ini. So kita akan letkan fx is equal to y dan kita akan dapati y is equal to 1 over x minus 3. Jadi kita tengok ini y in terms of x. Y in terms of x. Jadi untuk mendapatkan range, kita kena olahkan ini, simplifykan ini menjadi x in terms of y. X dalam sebutan y. Tengok tak? Di sini. Jadi, bila mana kita dapat x in terms of y, y ini kalau kita tengok, ianya ada di bahagian denominator. Ya. Didapati y di bahagian denominator. So, denominator, kita tahu bahawa must not equal to 0. So, range for the function fx adalah not equal to 0 ataupun ditulis dalam bentuk interval yang macam ni, negative infinity to 0 union 0 to infinity. Ingatlah ya. Ini kaedah dia. Okay, next, set function yang mana di bawah set itu 3x minus 4 dan kita tahu bahawa di bawah set dia mesti greater or equal to 0. Jadi kita ambil 3x minus 4 greater or equal to 0. Kita akan dapati x greater or equal to 4 over 3. Kan? Jadi nilai-nilai x ini yang boleh diganti masuk dalam ni. Nilai-nilai x boleh ganti masuk dalam ni, f akan tertarik. So di situlah domain dia. Domainnya. So cuma di sini ada sikit salah typing di situ. Di sini adalah equal. Close bracket lah ni. Ini adalah equal. Equal. Close bracket. Jangan open salah sebab ni ada equal kan. So dia ni. Jadi untuk kita kata range pula. Kita letkan fx equal to y. Jadi y in terms of x. Bila y in terms of x, boleh juga kita olahkan ianya menjadi x in terms of y. X in terms of y macam kita buat tadi. Tapi di sini kalau kita faham bahawa y ini akan sentiasa positif. Sebab fungsi y ini dah dalam keadaan positif. Jadi since y is greater or equal to 0 positif lah ni. Sebab ini satu nilai yang positif. Bila kita gantikan satu nilai x masuk dalam ni, y akan sentiasa positif. Sebab dia set yang positif, graph set yang positif. Jadi range adalah y is greater or equal to 0 ataupun 0 to infinity. 0 adalah close lah. Sebab y is always positif. Apa-apa nilai kita ganti masuk dalam x ini, x apa-apa nilai tu mesti refer kepada domain lah. Jangan ganti kepada yang nilai kurang daripada 4 over 3 pula. So tak akan dapat nilai y tu. Okay, next. Okay, ada dua lagi soalan. Jadi di sini determine the domain and range of the following function by algebraic method. Kita buat yang A dulu. Ini satu kaedah kita tengok untuk set. Yang mana kita tahu bahawa untuk mendapatkan domain, di bawah domain itu kita akan letkan greater or equal to 0. Jadi di sini ada typo juga ni. So dia sepatutnya dia akan buatkan begini. Gitu. Dan x-nya adalah less than or equal to 1. Less than or equal to 1. So domainnya adalah ini lah. Domainnya adalah itu. Cuma di sini mungkin salah ni. So ditulis domain adalah greater than or equal to 1 to infinity. So salah ini. So domainnya sepatutnya yang tadilah. Yang ini. Ini salah lah. Domain ini salah. Saya tulis mula x less than or equal to
1. So ini domain dia. Ini domain yang betulnya. Ya, ini salah tadi sebab tu minus awal tu dia pindah terus je kan, 1 ke sebelah kanan kan, salah ni. So, yang betulnya adalah ini, x less than or equal to 1 adalah domain kepada fungsi ini. Okay. Jadi macam mana pula dengan range? Range-nya adalah y is equal to set 1 minus x. Jadi kita faham dah bahawa seandainya kita gantikan apa-apa nilai x yang mana x itu kecil dan sama dengan 1 masuk ke dalam fungsi ini, y akan tertarif. Tetapi y tertarif itu dianya adalah sentiasa positif. Jadi kita nampak dah bahawa y itu range itu adalah sentiasa positif. Y adalah sentiasa positif kan. Y adalah sentiasa positif. Jadi kita akan dapat y is greater or equal to 0 lah. Cuma di sini apa yang dia buat adalah satu kaedah lagi adalah dia pindahkan set ni sebelah kanan ataupun squaring both side lah. Squaring both side dan dia susun semula x itu berada di sebelah kiri, y di sebelah kanan supaya menjadi x in terms of y kan. X in terms of y. Tapi bila kita refer pada x in terms of y ini, kalau kita tak alert, kita akan katakan bahawa y ini boleh jadi satu nilai yang positif atau negatif. Kan kalau kita buat ini lah x in terms of y. Kita akan dapat begitu. Tapi kalau kita sedar bahawa bila y in terms of x ianya adalah sentiasa positif, kita akan ambil yang bahagian positif sahaja. So negatif ni kita abaikan. Jadi domainnya adalah range-nya adalah 0 to infinity. 0 adalah close lah dan to infinity. Tolong alert benda ni. Walaupun kita dah buat x in terms of y itu kena refer balik kepada yang kita buat awal-awal tadi tu. Adakah yang positif atau not? So kalau positif, kalau untuk set ni positif, so positif lah dia. Okay, so next. Last one. Fx is equal to 1 over set 9 minus x. Ini agak susah sikit lah, tapi tak apalah, cuba buat lah kan. Sebab ini adalah DIY. So keyword hari ini adalah DIY. DIY. So soalan ini bolehlah hantar kepada pensyarah kamu untuk dibincangkan ke macam mana ke. Cuba hantar. Dan saya rasa di sini sajalah kita stop. Cuba buktikan soalan B ini ianya dapatkan domain dan juga dia punya range. Okay, kelas. Thank you.